kanak-kanak. Okey, sekarang ini penonton, kita nak beralih ke cerita pagi Kedah untuk kita bersama dengan sahabat pelapor kita Fakhrul Razi Ismail. Katanya nak membicarakan berkenaan Lembaga Pertubuhan Peladang LPP Kedah, bagaimana usahanya membantu untuk meningkatkan pendapatan para peladang di sana. Silakan. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Baiklah saudara, ketika ini saya berada di projek Tenakan Udang Putih di Kampung Pengkalan Bukit Berapit, Sungai Petani. Untuk makluman, projek ini diusahakan oleh Pertubuhan Peladang Kawasan PPK Sungai Petani yang bernaung di bawah Lembaga Pertubuhan Peladang LPP Negeri Kedah. Dan bersama saya ketika ini adalah pengarah LPP Kedah, Encik Azizul Baizhaq. Jadi Encik Azizul, terima kasih sudi bersama dengan TV1 pada pagi ini. Jadi Encik Azizul, boleh kongsikan sikit mengenai berapa banyak PPK yang bernaung di bawah LPP Negeri Kedah ni? Terima kasih kepada pihak RTM kerana turut bersama-sama dengan kita lah. Sebagai makluman, Lembaga Pertubuhan Peladang Negeri Kedah terdiri daripada 20 pertubuhan peladang kawasan yang kita katakan di bawah luar Jelapang. Ya, dan satu pertubuhan peladang negeri, dan keahlian kita mencecah hampir 56,000 dengan jumlah sahamnya hampir 1.4 juta keseluruhannya. Jadi Cik Izzul, saya difahamkan pada tahun 2023 ini banyak bantuan-bantuan yang disalur ataupun akan diberikan kepada usahawan ataupun kepada ahli-ahli PPK, ya. Alhamdulillah, melalui rancangan Malaysia yang ke-12 di bawah RP3, peruntukan yang telah disalurkan kepada Lembaga Pertubuhan Peladang Negeri Kedah keseluruhannya berjumlah RM8.82 juta, yang terdiri daripada sektor agro makanan, pembangunan usahawan dan juga dari segi peruntukan di bawah mekanisasi dan automasi ladang. Jadi jadi keseluruhan yang kita telah terima pada tahun ini di bawah RP3 ialah sejumlah 8.802 juta. Jadi berapa ramai yang akan dapat manfaat tu? Dari segi keseluruhan yang kita menerima manfaatnya, untuk dari segi usahawan, kita telah menerima sejumlah hampir 20 orang usahawan yang terlibat di dalam kita panggilkan peruntukan Rise Up. Jadi Rise Up ni maknanya peserta-peserta ataupun ahli-ahli kita yang mana yang telah menjalankan aktiviti-aktiviti perniagaan, kita membantu untuk meningkatkan hasil pendapatannya selaras dengan konsep Malaysia Madani sekarang ini untuk menoktahkan sebagaimana kata PM kemiskinan tegar. Jadi itulah di antara sumbangan-sumbangan yang pihak Lembaga Pertubuhan Peladang melalui Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan membantu ahli-ahli ataupun rakyat-rakyat Malaysia yang melalui peruntukan Rise Up dan juga peruntukan Matching Grant. Yang mana projek peruntukan Matching Grant dan juga Rise Up ini, peruntukan kerajaan diberi sejumlah 70% daripada peruntukan itu, dan hanya 30% saja daripada jumlah peruntukan itu yang disalurkan oleh peserta ataupun ahli-ahli yang di bawah Lembaga Pertubuhan Peladang. Tuan, dari segi bantuan-bantuan yang telah disalurkan kepada usahawan dan juga ahli PPK ini, nampak dari segi kejayaannya tu bagaimana tuan? Alhamdulillah, dari segi kejayaan ataupun peningkatan hasil yang diperoleh oleh peserta ini, selain daripada bentuk Rise Up, mana kita menarget peserta setiap peserta ini akan mendapat pendapatan melebihi daripada RM4,000 sebulan. Dan juga melalui sebagaimana saya katakan tadi, selain daripada peruntukan Rise Up dan juga Matching Grant, untuk kalangan ahli-ahli muda. Ahli-ahli muda yang berumur 18 tahun dan 40 ataupun lebih muda, kita katakan 40 tahun ke bawah, memang ada peruntukan yang disalurkan oleh Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan melalui Lembaga Pertubuhan Peladang dan juga di bawah jabatan juga agensi di bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan yang kita namakan peruntukan Grant Agropreneur Muda. Yang ini kita tengah mewar-warkan pada ahli-ahli yang di luar sana, kepada rakyat-rakyat Malaysia di luar sana untuk sama-sama menyahut cabaran ataupun seruan kerajaan untuk menggiatkan ahli-ahli muda terlibat dalam aktiviti pertanian.
supaya kita dapat mengurangkan dari segi memastikan jaminan makanan negara cukup. Ada lagi inisiatif-inisiatif yang akan disalurkan oleh pihak kerajaan. Tunggulah, insyaAllah ada ya, lebihan ataupun kongsian rezeki bersama dengan rakyat nanti. Ya. Terima kasih Encik Azizul atas perkongsian itu tadi. Jadi itu saja cerita pagi dari Kedah untuk pagi ini. Kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Fakhrul Razi Ismail untuk cerita pagi Kedah. Seterusnya, kita...